Welcome to EE Automation. We specialize in repairing autogates, replacing broken rollers, and bearings. Call us now at 012-405-8791. Assalamualaikum. Ini adalah cara untuk unlock atau manualkan FBM DC Sliding Autogate Motor. Ini adalah jenis DC Sliding. Sekiranya tak ada elektrik, ada backup bateri untuk ia berfungsi. Tetapi sekiranya bateri kong ataupun motor bermasalah, untuk manualkannya, anda ambil lengki. Biasanya diberikan oleh installer. Jika tak ada, anda boleh cari di kedai hardware yang sama saiz. Okey, buka cover. Masukkan. Pusing ikut arah jam sehingga gear boleh berpusing. Sekarang anda boleh buka gate secara manual. Thank you for watching this video, and please call us at 03-8062-5891 or 012-405-8791. And check out our website at www.eeautogate.com.my.